dalam belanjawan 2021 surasmisinya dengan peruntukan sebanyak 322.5 bilion ringgit ada beberapa elemen penting yang diperuntukkan iaitu tentang hartanah dan juga bagaimana industri hartanah ini boleh merancak mm -hmm. negara dan juga peluang untuk kita mendapatkan rumah pertama ataupun rumah yang seterusnya bagi memastikan agar kelangsungan industri ini sendiri. Ya, right. Untuk kita mengupas lagi tentang topik ini bersama kita pagi ini Tuan Isaac Ismail Peguam Hartana. Assalamualaikum, selamat pagi. Tuan. Waalaikumsalam, selamat pagi. Baik Tuan, uh, cukup menarik kalau kita lihat elemen-elemen uh, yang diperuntukkan dalam Belanjawan 2021 antaranya mungkin saya boleh berikan uh, penumpuan yang utama kepada pengecualian uh, duty stamp yang diperuntukkan untuk pembelian rumah bagi kali pertama hmm. difahamkan bahawasanya ini boleh memberikan satu kelebihan Bihan kepada pembeli rumah malah kepada pemaju kontraktor pada projek-projek yang terperangkalai. Dari segi pelaksanaannya bagaimana ia menjadi realistik dalam urusan hartanah dan juga jual beli hartanah. Okey, terima kasih Ismail. Okey, um, untuk menerangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan bajet 2021 ini tak adil sekiranya saya tak kupas hmm. eh uh, penjana hmm. dan juga package uh, di bawah uh, house ownership campaign ataupun right. kempen hmm. pemilikan sure. rumah 2020 eh hmm. okey uh, seawal bulan Jun hari itu, eh YAB Perdana Menteri telah pun membentangkan tentang uh, package penjana hmm. eh untuk merancakkan lagi sektor tanah ni eh uh, selepas pakej penjana diumumkan eh datang pula house ownership campaign ataupun kempen pemilikan rumah eh yang mana dua-dua kempen uh, yang saya sebutkan tadi itu memang uh, bertujuan untuk merancangkan lagi sektor ekonomi hmm. khususnya lah eh untuk bakal-bakal uh, pembeli rumah pertama memiliki rumah pertama merekalah. Hmm. Okey, uh, kemudian baru-baru ini -baru pula eh YB Menteri Kewangan telah mengumumkan eh dalam uh, pembentangan bajet eh macam mana cara nak merancangkan lagi sektor tanah tu dia bagi pengecualian pula duti stamp. Hmm. Okey uh, dan perbezaan eh kalau kita tengok uh, apa yang dah diberikan hmm. dalam dalam pakej penjana dalam HOC 2020 dan juga dalam apa ni bajet 2021 tu eh, sebenarnya dulu kalau ikutkan dalam HOC 2020 dia memfokuskan lebih kepada pasaran primer. Ha, pasaran primer ni maknanya pembelian rumah daripada pemaju perumahan sahaja okay tapi dalam bajet 2021 eh dia luaskan lagi skop tu eh dia beri pula kepada pasaran sekunder. Mm -hmm. Pasaran sekunder ni yang kita panggil lebih mesra kita kenali sebagai subsell lah. Right. Ha jadi pembelian rumah uh, daripada orang persorangan ataupun mm -hmm. individu eh uh, juga boleh mendapat pengecualian duty stamp tertakluklah kepada syarat-syarat yang telah ditetapkan. Mm -hmm. Dan untuk orang yang pertama kali ingin membeli rumah pastinya hmm. mereka tidak tahu cara-caranya ataupun apa yang harus dielakkan sebab kita tahu um, rumah untuk yang apa ni, rumah yang tidak siap juga um, hmm. terdapat juga di dalam bajet belanjawan 21 pandangan hmm. tuan sendiri okey sebelum beli rumah ni sebenarnya saya selalu mengingatkan bakal-bakal pembeli rumah untuk Uh, buat apa ni kajian terlebih dahulu hmm. okey buat kajian terlebih dahulu kajian berkenaan dengan apa kajian berkenaan dengan diri sendiri hmm. uh, kita kena tahu eh kenal pasti eh sebenarnya tahap kemampuan kita tu kat mana okey jangan pula kita beli rumah eh apa ni di luar daripada kemampuan kita, okey? Itu hmm. yang pertama. Yang kedua, bakal-bakal pembeli ini perlu faham eh, dari segi undang-undang. Eh, walaupun mereka membeli rumah uh, kata berkali yang pertama, eh, uh, mereka juga perlu uh, apa ni berurusan, eh, berurusan dengan eh uh, ejen hartanah ataupun perunding hartanah yang berdaftar. Okey, eh um, uh, Malaysia ni sebenarnya kita ada satu akta eh dipanggil akta 242 eh di mana dalam akta 242 tu eh sebenarnya orang yang bertauliah ataupun yang dilisenskan sahaja layak untuk menjadi ejen hartanah. Eh ataupun dipanggil sebagai perunding hartanah lah. Okey, jadi bila kita nak berurusan eh nak membeli hartanah tu sebaik-baiknya kita berurusan dengan perunding hartanah yang berdaftar eh, dan uh, untuk mengelakkan kita daripada kena tipu dan sebagainya lah. Yeah. Mm. jadi itu saranan saya jadi maknanya tadi lengkapkan diri dengan ilmu dan berurusan dengan orang yang betul jadi mm. so, insyaAllah tak ada apa-apa masalah lah kalau kita okay. berurusan dengan orang yang betul dalam mendepani ataupun menyelami nasihat ini Tuan juga ada perkongsian e-book yang boleh dikongsikan kepada masyarakat umum mungkin nak dikongsikan tentang okay. apa kalih tu. e-book tu sebenarnya saya dah tulis awal tahun uh, 2020 ni eh pada bulan uh, Januari tak silap saya saya dah lancarkan e-book tersebut dan saya berikan e-book tersebut secara percuma okey. Ah hmm. uh, nama e-book tu tips mudah jual beli hartanah okey tuan-tuan puan-puan siapa-siapa yang berkehendak nak dapatkan e-book tu boleh uh, download secara percuma eh linknya adalah https uh, hartanahdananda.com/ebooktipshartanah. Okay. Uh, ah okay. itu link dia lah eh jadi, jadi percuma. Lah percuma. Hmm. so boleh download secara percuma. Nanti insya Allah staff saya akan emailkan lah. Siapa yang dah daftar melalui link tersebut, kita akan emailkan hmm. secara percuma. Hmm. Dan kerajaan ada mengumumkan juga skim sewa untuk milik RTO sebab itu pembelanjawan. Hmm. Dan ada uh, mengatakan bahawa ada kolaborasi dengan beberapa institusi kewangan. Pandangan doktor tentang perkara ini bagaimana? Okey. Uh, RTO ini sebenarnya bukan perkara yang baru. Eh. Uh, RTO ataupun mungkin yang baru pertama kali dengarlah perkataan RTO tu. Ia bermaksud rent to own scheme. Uh, so, selalunya kita dengar ia pecis untuk pembelian kereta kan eh sewa beli eh tapi kali ini dia buat pula dia luaskan lagi skop tu untuk pembelian rumah. Okey jadi bila kita uh, mungkinlah eh dalam keadaan yang uh, tak begitu orang kata duit tak cukup eh kita nak sediakan deposit rumah tu tak ada duit lagi. Eh jadi apa yang kerajaan buat eh dia wujudkan skim RTO ni hmm. eh untuk memudahkan bakal-bakal pembeli rumah pertama hmm. eh membeli rumah pertama mereka secara sewa beli. Okey hmm. nah, maksudnya di situ eh Katalah eh, kita berurusan dengan uh, pemaju yang uh, apa ni join skim RTI ini, kita boleh uh, sewa dulu rumah tersebut eh, dalam jangka masa tertentu. Hmm. Eh, sekiranya selepas contohlah mungkin selepas tahun kita dah sewa rumah tu, kita berniat untuk meneruskan dengan pembelian eh, rumah tersebut, hmm. eh, maka ia dibolehkan eh, dan hmm. eh, harga jual beli itu sebenarnya akan di set off ataupun dikurangkan hmm. berdasarkan sewaan bulanan yang kita dah bayar ya kepada pemaju tadi seperti PVR lah yes betul hmm. jadi maknanya kita boleh sewa dulu dan uh, duit sewaan tu tak rugi macam tu saja dia akan accumulate ni akan di di apa ni consider sebagai sebahagian daripada harga belian rumah tersebut okay. hmm. uh, dalam membuat pilihan sama ada masa yang terbaik untuk membeli sesuatu hartanah itu hmm. sudah pasti uh, setiap bakal pembeli akan berkira-kira apakah waktu terbaik dalam penjana adik diumumkan tentang pengecualian cukai keuntungan atas hartanah untuk uh, uh, sebarang urusan penjualan antara uh, subsale property kepada pembeli baru. Mm -hmm. Jadi ini satu perkara yang mungkin boleh digambarkan sebagai adakah dalam uh, pemberian uh, insentif seperti ini masa yang terbaik untuk urusan jual beli sama ada rumah pertama ataupun rumah sekunder. Mm -hmm. Okey nak jawab soalan tu sebenarnya kita kena maklumkan kepada viewers eh kepada hmm. penonton eh sebenarnya kita sebagai penjual dia ada cukai hmm. eh cukai tu yang dinamakan sebagai cukai keuntungan harta tanah eh maksud dia bila kita jual rumah kita contoh eh kata dulu masa tahun 19 uh, katalah 2010 lah hmm. eh kita beli rumah tu pada harga 100000 hmm. eh sekarang ni kita jual pula rumah tu pada harga 150000 hmm. eh cukai keuntungan harta tanah boleh dikenakan ke atas keuntungan yang kita perolehi which is 50000 tadilah. Mm -hmm. Ah ha, Okay, jadi kalau ikutkan uh, sebelum ni sebelum adanya pakej penjana tu eh uh, cukai keuntungan boleh dikenakan ke atas hartanah yang dijual even though dah lebih 5 tahun eh 5%. Kadar cukainya ke atas keuntungan tadi tu. Ha, maknanya kalau tadi eh uh, keuntungan tu kita buat 50000 maknanya kita kena 5% cukai ke atas 50000 keuntungan tadilah. Mm -hmm. Okey tapi uh, apa ni selepas adanya pakej penjana eh, pengecualian uh, untuk CKHT tu dah bermula eh dan bukan terhad untuk satu buah rumah sahaja. Mm -hmm. Kita boleh mohon pengecualian untuk tiga buah rumah. Okay. Ha, tiga buah rumah. Jadi ini boleh merancakkan lagi sektor hartanah. Lah, eh. Mm -hmm. Mungkin dulu penjual-penjual eh, yang berniat nak jual rumah dia itu, eh, dia rasa macam aa, rugi sebab bila jual ada untung kena bayar cukai pada lembaga hasil. Eh. Jadi kali ini dia tak perlu lagi nak risau. Eh. Even though dia jual rumah dia tu dia tak boleh apa ni mohon untuk dapatkan pengecualian lah daripada lembaga hasil dalam negeri sebab aa, kata apa, dalam pakej penjana itu dia benarkan untuk tiga buah rumah hmm. dikecualikan cukai. Okey. itu okay, sebenarnya dia punya nilah. Okey, untuk pembeli pula, okey. Tadi cukai keuntungan atas tanah untuk penjual hmm. eh, untuk pembeli pula dikenakan duty stamp. Hmm. Uh, duty stamp eh. Uh, untuk duty stamp ni pula sebenarnya kita kena faham eh, dia ada apa ni tier dia, ada pengiraan dia. Hmm. Uh, jadual pengiraan dia. Contoh eh, macam saya boleh sebut kat sini, 100,000 yang pertama dikenakan 1%. Baik. Right. Uh, yang 100 apa ni uh, berikutnya tu sehingga 500,000 dikenakan sehingga 2%. Hmm. Okey, jadi melalui apa ni bajet 2021, eh, cukai uh, apa ni stamp duty itu dikecualikan eh, sehingga harga rumah tu RM500,000. Right. Ha, maknanya kalau kita beli S&P kita, eh, perjanjian jual beli kita pada 1.1.2021 nanti, mm -hmm. eh, kalau katalah harga rumah tu RM500,000, eh, uh, duty stamp tu dikecualikan sepenuhnya. Ha, kalau saya boleh congak kat situ, pengiraan duty stamp untuk harga rumah RM500,000 itu adalah RM9,000. Mm -hmm. ha, jadi kita boleh jimat sehingga RM9,000 lah yeah. kalau harga rumah tu RM500,000. Mm -hmm pandangan tuan sri bagaimana pula dengan rumah-rumah yang terbengkalai tetapi um, penyewa ataupun pembeli harus membayar bank masih hmm. harus bayar pinjaman pendatang okay. dari itu alright um kalau ikutkan sekarang ni dalam uh, bajet 2021 pun ada nyatakan eh kalau katalah kita beli rumah Uh, bermula tarikh 191221 eh hmm. uh, dia ada juga pengecualian duty stamp eh uh, untuk rumah-rumah yang terbengkalai eh uh, sehingga tahun 2025 lah 31/12/2025 uh, jadi mereka yang mungkin terkesan eh uh, hmm. uh, membeli rumah lepas tu rumah tu terbengkalai eh yeah. uh, um sebenarnya ada tribunal eh di bawah Kementerian apa ni Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Memang kita ada tribunal untuk uh, pengaduan lah. eh kalau hmm. misalnya kata ada masalah rumah terbekal dan sebagainya eh uh, kita boleh terus adukan eh kepada tribunal perumahan tersebut dan hmm. uh, kita boleh dapatkan uh, apa, apa ni apa yang dikatakan sebagai ganti rugi Ah hmm. uh, di atas kelewatan ataupun eh uh, kata apa masalah projek yang terbekal tadi itu daripada hmm. tribunal tersebut. Hmm. Uh, dan uh, pengecualian duty stamp yang saya sebutkan tadi itu sebenarnya uh, merangkumi rumah-rumah yang kita beli dan uh, tak boleh disiapkan eh, uh, bermula daripada tarikh 1 1 2021 hmm. kita sign SMP kita kita sign perjanjian jual beli itu tahun depan eh, hmm. 1 1 2021 tiba-tiba katakanlah eh, pada tahun 2022 tu rumah tu terbengkalai kan jadi pengecualian duty stamp tu kita boleh dapatkan daripada apa ni apa ni bajet tersebutlah Hmm. Hmm. jadi pada pandangan tuan Sri adakah tahun 2021 adalah masa yang terbaik untuk ...kita mula berfikir dan juga berkira-kira untuk membeli hartanah? Okey, uh, berdasarkan pengalaman saya, hmm. eh, selepas uh, tamatnya tempoh PKP... Eh, which is uh, bulan 5, lah, eh, bulan Mei hari itu, eh, kita bermula dengan uh, PKPB yang awal... Lah, eh, ...fasa yang pertama hari itu, firma guaman saya memang sangat-sangat sibuk. Eh. Ini terus terang saya cakap, eh, memang terlalu ramai orang yang uh, mungkin... Uh, apa ini, ...mereka dah uh, menunggu saat-saat ini untuk membeli hartanah... Dan kalau kita tengok sekarang ni sebenarnya harga di pasaran tanah tu sedikit sebanyak dia mendata ataupun mula menurun sedikit demi sedikit lah. Mm -hmm. Okey, uh, asas daripada apa yang saya uh, terangkan tadi tu sebenarnya puncanya mungkin disebabkan moratorium dah tamat. Okey, kita uh, mungkin dalam keadaan sekarang ni siapa yang terkesan dengan uh, kata apa pembayaran uh, semula. Uh, pinjaman uh, perumahan tersebut uh, dan mungkin uh, dia punya apa tu pelanjutan untuk dapatkan moratorium itu tidak diduluskan. Mm -hmm. uh, jadi golongan ini sebenarnya terkesan dan uh, berkendakan untuk melepaskan ataupun uh, menjual hartanah yang mereka ada eh untuk mengurangkan kata uh, hutang yang sedia ada uh, jadi mereka ni mungkin akan melepaskan ataupun menjual hartanah mereka dengan harga yang lebih murah berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Baik. Okay dan uh, seperti yang saya sebutkan tadi memang Uh, di sektor hartanah sekarang ini memang pasaran hartanah sedang rancak, mm -hmm. eh, sedang rancak eh kalau boleh tanyalah mana-mana ejen hartanah mana-mana peguam eh yang mengendalikan urusan jual beli hartanah memang sekarang ni adalah masa yang mereka tengah dalam kesibukan. a kesibukan sebab nak menguruskan eh jual beli hartanah tu memang terlalu ramai orang yang grab peluang lah yang ambil peluang tu untuk membeli hartanah pertama mereka khususnya. Sebenarnya jangan takut untuk membeli hartanah betul lagi rumah yang kali pertama, apa yang penting adalah dokumen yang diperlukan dan juga kemampuan kita dalam betul betul. memiliki rumah tersebut. Terima kasih sekali lagi kepada Tuan selamat kerana bersama-sama dengan kami. Hmm. Uh, itu uh, perkongsian tentang Belanjawan 2021, pasca Belanjawan ini bagaimana ia memberi impak kepada sektor hartanah khususnya hmm. kepada pemilikan rumah kali pertama. Betul-betul mm -hmm, dan Ismail, kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dan selamat pagi Malaysia.